BN Melaka fokus tiga kepentingan utama untuk rakyat berdepan PRU14 dan edar untuk negara anggota Yayasan Dunia Melayu Dunia Islam DMDI cetak buku Duka Rohingya di Bumi Arakan dalam bahasa Inggeris. Nur Amalina Abdul Halim langsung dari RTM Melaka. Amalina, teruskan. Terima kasih, Nolela. Peranan yang dimainkan parti di mata rakyat, kesiapsiagaan jentera parti dan menyelesaikan masalah dalaman. Fokus utama itu bakal diberi perhatian Barisan Nasional BN Melaka memastikan kemenangan parti pada pilihan raya umum PRU ke-14. Saya percaya tiga fokus utama kita dalam pilihan raya berhadapan dengan pilihan raya umum nanti. Yang pertama adalah bagaimana kita melihat peranan kita dilihat oleh rakyat sebagai pencetus kepada pelaksanaan dasar-dasar kerajaan, termasuklah melunaskan janji-janji pilihan raya yang lalu. Ya, yang keduanya ialah kesiapsiagaan parti. Ya, kesiapsiagaan parti dari segi jentera-jenteranya, daripada ketua bilik gerakan, ketua peti undi, pusat daerah mengundi dan sebagainya, sampailah kepada penampal poster, jentera-jentera di peringkat akar umbi, penubuhan bilik-bilik gerakan dan sebagainya. Dan yang ketiga, fokus area kita adalah kepada masalah dalaman. Ya, kalau ada sedikit sebanyak masalah dalaman parti, ini adalah masa yang terbaik untuk kita cari jalan penyelesaian. Parti tidak akan mampu untuk berhadapan dengan pilihan raya jika kita mempunyai masalah dalaman kita. Beliau yang juga Ketua Menteri Melaka berkata demikian kepada RTM selepas menjadi tetamu dalam segmen 30 minit bersama Idris Harun di Konti Melaka FM. Kerajaan Negeri Melaka meminta Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani MOA mempertimbangkan permohonan untuk mengiktiraf dua kawasan sawah di negeri ini sebagai jelapang padi negeri. Esko Pertanian dan Pembangunan Usaha Negeri Dato' Hassan Abdul Rahman berkata, kawasan sawah Parit Pengulu di Sungai Rambai dan Setulang Daing di Bukit Rambai yang berkeluasan 1,654 hektar layak mendapat status berkenaan berikutan keaktifan pesawah mengusahakan tanah mereka. Dan kita sedang memperjuangkan, ini dah masuk 2 tahun untuk kita mendapatkan status jelapang padi negeri ini. Saya merayu kepada Yang Berhormat Menteri Pertanian, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani Malaysia supaya menimbangkan status jelapang padi negeri ini, iaitu di Bukit Rambai dan Sungai Rambai, agar kita dapat membangunkan lagi petani kita, memberi banyak input bantuan dan mendapat hasil yang banyak, dan kita tak akan ketandusan bekalan beras pada masa hadapan nanti. Beliau ditemui ketika menyampaikan benih padi kepada 100 orang pesawah Parit Penghulu di Kampung Teluk Rembia, Sungai Rambai. Dalam perkembangan berkaitan, Dato' Hassan berkata beliau sudah meminta pejabat tanah dan daerah Jasin supaya mencari tanah kerajaan yang terbiar dapat diusahakan dengan tanaman padi beras wangi. Ia berikutan terdapat minat yang tinggi dalam kalangan pesawah di daerah berkenaan untuk menanam padi jenis itu, namun dikekang berikutan ketiadaan kawasan yang sesuai. Buku Duka Rohingya di Bumi Arakan terbitan Yayasan Dunia Melayu Dunia Islam DMDI akan dicetak dalam bahasa Inggeris untuk edaran ke seluruh negara-negara anggota DMDI dalam tempoh terdekat. Presiden DMDI Tan Sri Muhammad Ali Rustam berkata buku yang ditulisnya itu mengandungi fakta berkaitan etnik Rohingya dan sejarah yang membuktikan umat Islam Rohingya bukan pendatang di bumi Myanmar. Buku itu dilancarkan pada majlis perasmian Forum Solidarity untuk Rohingya di Pejabat Suruhanjaya Tinggi Malaysia di London baru-baru ini. Kalau macam tu mungkin lagi beberapa bulan bila saya siap buku saya terjemah dalam bahasa Inggeris. Kita come again lah, to launch the English version. Boleh organize di UK. Serentak itu, DMDI turut menghantar memorandum yang mengandungi 9 resolusi kepada Sekretariat Commonwealth di London mendesak supaya kerajaan Myanmar menghentikan kekejaman terhadap etnik Rohingya. Alhamdulillah, saya mengucapkan terima kasih kepada Sekretari Commonwealth kerana telah menerima memorandum DMDI melalui setiausaha khas beliau yang
telah datang tadi dan saya telah terangkan bahawa memorandum ini adalah untuk meminta kerjasama daripada Ketua Agong Commonwealth agar menekan pihak kerajaan Myanmar supaya memberhentikan genosid yang sedang mereka lakukan ke atas rakyat Myanmar keturunan Rohingya. Dalam pada itu, Pertubuhan Rohingya Arakan Kebangsaan ARNO dan Pertubuhan Rohingya Burma United Kingdom yang beribu pejabat di London berterima kasih ke atas usaha yang dijalankan oleh DMDI. Particularly we are thankful to your organization, the Dunia Melayu and Dunia Islam. This organization we find is very, very, they come up with a proactive idea to help the Rohingya people. Thank you very much for it. And I would like to express many thanks to Malaysian Prime Minister Najib Tun Razak and Dunia Melayu, Dunia Malaysia, Seri Tahun Malaysia, and other Malaysian NGOs, all the people of Malaysia, you are standing up, raising your voice for the persecuted Rohingya people of Burma. So we are a people who are desperately need international community help. So your help, your voice giving us a kind of encouragement. So I hope you will continue to raise your voice for the Rohingya people who are the voiceless in 21st century. Inshallah, I would like to express many thanks again. Thank you so much. Assalamualaikum. Laporan itu mengakhiri lintas langsung N5 dari Melaka. Kita kembali kepada rakan penyampai Nolila di Angkasa Puri.